Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Muhammad Aziz Rahim dalam berita pagi Sarawak. Operasi mencari dan menyelamat mangsa yang dikuatiri lemas di Sungai Balih akan disambung semula hari ini selepas ditangguhkan pukul 6 petang semalam. Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak memaklumkan operasi semalam masih gagal menemukan empat mangsa yang hilang. Operasi melibatkan pencarian di permukaan air di kawasan hulu dan hilir dengan radius pencarian 5 km dari lokasi Bot Karam. Dua dari empat mangsa yang hilang merupakan anggota polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kapit iaitu Sarjan Jonathan Lambert dan Constable Iskandar Ibrahim. Manakala dua lagi mangsa ialah orang awam iaitu Emerson Chonain dan cek balan. Bot tersebut karam petang kami selepas selepas menempuh air berpusar di Sungai Baleh ketika hendak ke Nangatuli dari jeti SK Lepong Baleh. Sementara itu, Menteri Kerja Raya yang juga Ahli Parlimen Kapit, Datuk Sri Alexander Nantalinggi, melahirkan rasa sedih dengan insiden bot karam tersebut. Beliau menerusi kenyataan di Facebook berharap keluarga mangsa yang terlibat dapat bersabar dengan dugaan itu dan meminta rakyat berdoa agar mangsa yang hilang segera ditemui. Beliau melalui pejabat ahli Parlimen KP mengikuti rapat operasi pencarian dan akan memberi bantuan sewajarnya kepada mereka yang terlibat. Dalam pada itu, beliau turut menasihatkan pengguna pengangkutan sungai sentiasa berhati-hati serta perlu mengutamakan keselamatan pihak pengendali pengangkutan air juga perlu mengambil tanggungjawab sama dengan memastikan semua penumpang serta kru mematuhi langkah keselamatan sewajarnya. Polis Sarawak menahan 282 individu dengan sebahagian besar daripadanya lelaki dalam operasi tapis khas bilangan 2 2024 di seluruh negeri pada Isnin hingga Rabu lepas. Pesuruh Jai Polis Sarawak Datuk Mancha Atta dalam satu kenyataan media berkata suspek yang berumur antara 17 dan 56 tahun ditangkap atas pelbagai kesalahan melibatkan dada. 29 orang daripada mereka merupakan tokan dada, 169 penagih, 20 orang pula merupakan individu yang dikehendaki serta 64 orang di bawah lain-lain kesalahan. Datuk manca mendedahkan takapan tersebut dibuat menerusi lebih 340 pemeriksaan di Program Perumahan Rakyat Termiskin Ladang, JT Nelayan, Perkampungan, Perumahan dan Rumah Kedai sebanyak 656.63 gram pelbagai jenis dadah yang dianggarkan bernilai rm ringgit 60 sen berjaya dirampas dalam operasi berkenaan. Dari Januari lepas hingga 6 Mac ini, polis Sarawak telah melaksanakan lebih 2,300 tangkapan termasuk 154 tokan dadah serta merampas pelbagai jenis dadah bernilai RM7.6 juta. ringgit. Polis turut menyita harta disyaki hasil pendapatan pengedaran dadah bernilai RM557,294.95. Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHO semalam membuat serahan aduan kepada Jabatan Peguam Negara di Kuching bagi meminta jabatan tersebut meneliti kes penipuan berkaitan rumah dan skim pelaburan rumah yang melibatkan kerugian berjumlah lebih 3 juta ringgit di Sarawak. Setiausaha Agong MHO, Datuk Hishamuddin Hashim berkata MHO memohon pihak Jabatan Peguam Negara untuk melakukan pendakwaan terhadap syarikat yang terlibat dalam kes penipuan tersebut di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Permohonan dibuat kerana syarikat tersebut yang berpangkalan di Sarawak telah menawarkan penyelesaian kepada 21 saksi pendawaan dengan cuba memujuk saksi untuk menarik semula laporan polis dan menyebabkan kes diklasifikasikan sebagai dilepas tanpa dibebaskan penawaran bayaran kepada saksi penawaran menjadi modus operandi syarikat berkenaan untuk melepaskan diri dan ini menyebabkan ketidakadilan melampau kepada pengadu sekiranya pertuduhan digugurkan dan syarikat dibebaskan begitu sahaja konsep syarikat ini adalah menawarkan kepada pelanggan-pelanggan untuk membina rumah di tanah sendiri siapa yang ada rumah siapa yang ada tanah dia akan tolong buat rumah dengan kos yang tertentu yang tidak dikatakan murah juga, kosnya biasa saja dan pada mereka pakej yang kedua bagi mereka yang tidak mempunyai tanah boleh juga untuk membeli uh, membayar kepada mereka, mereka akan menyediakan tanah dan juga rumah. Bukan itu juga, mereka juga menawarkan konsep pelaburan saham yang berkonsepkan siapa beli saham ni dapat unit tertentu dapat rumah. So ada tiga konsep. 80 pengadu yang ditipu sejak lima tahun lepas juga menawarkan diri untuk menjadi saksi pendakwaan agar dalang penipuan syarikat dapat didakwa dan dijatuhkan hukuman. Pada permulaan untuk pembinaan dimula dengan piling ya. Di tengah juga. Dimula dengan piling tetapi masa masa dalam kerja piling itu syarikat pembinaan nyau hilang ya hilang kemudian subkon yang di, di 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 arahkan untuk melakukan kerja tidak membuat apa-apa progres saya telah membuat pembayaran sebanyak RM37000 pada tahun 2022 pada bulan 10 saya telah menerima satu surat pembatalan projek surat tersebut mengatakan projek dibatalkan tetapi sampai sekarang saya belum mendapat apa-apa refund. Datuk Hishamuddin dan pengadu bercakap dalam sidang media selepas menyerahkan aduan tersebut kepada penolong pegawai undang-undang di Jabatan Peguam Negara Timoti Rangkang di Kuching. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup (KPDN) Sarawak telah memeriksa 25 premis dan mengeluarkan 25 notis pengesahan maklumat barangan di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan (AKHAP) 2011 dalam Ops Kesan. kenyataan media KPDN memaklumkan notis dikeluarkan melibatkan 75 barangan mengikut kategori yang telah ditetapkan sepanjang operasi berlangsung dari 1 hingga 8 Mac Ops Kesan dimulakan sejak 1 Mac bertujuan menangani isu kos sara hidup rakyat khususnya semasa situasi tertentu atau situasi yang dijangka akan memberi impak terhadap peningkatan kadar cukai perkhidmatan dari 6 kepada 8%. Fokus pemantauan dan penguatkuasaan adalah untuk memastikan peniaga di semua peringkat tidak mengambil kesempatan untuk mencatut atau membuat kenaikan harga yang tidak selaras dengan perundangan pencatutan. Skop penguatkuasaan adalah meliputi sektor-sektor yang terlibat dengan kenaikan cukai perkhidmatan dan keseluruhan rantaian perkhidmatan yang berkaitan. Selain itu, pemantauan dan pemeriksaan termasuk kepada sektor yang tidak terlibat dengan kenaikan cukai perkhidmatan seperti makanan dan minuman. Pengusaha inap desa di Sarawak perlu berdaftar di bawah Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, MOTEC untuk memastikan kualiti perkhidmatan serta keselamatan pelancong terjamin. Timbalan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Senodan Lawan berkata, langkah itu juga berupaya menarik lebih ramai kedatangan pelancong dia some some homestay yang yang tidak berdaftar ini penting yang tidak berdaftar ni ada bahaya sikit kalau misalnya kalau kalau ada ia boleh mengelirukan uh, tourism uh, mengelirukan pelancong-pelancong uh, jadi kita mahu mereka ini didaftarkan sebagai produk pelancongan yang didaftarkan atau homestay so that's why apabila mereka didaftar that's mean they are official kalau ada kejadian they, they are in the list you know so kita tidak mahu pelancong contoh contoh ambil contoh mereka yang membawa memandu pelan, uh, kereta pelancong kereta kereta pelancong itu. Kalau tidak didaftar dan kalau mereka membawa pelancong-pelancong dari luar negara, anything happen, jadi masalah pula. So this is one of the thing yang kita berbincang to make sure that the smooth industri pelancongan kita di Sarawak ini. Jelasnya ia juga antara inisiatif Kerajaan Negeri dan Persekutuan dalam memacu sektor pelancongan bertepatan dengan nilai estetika semula jadi yang ditawarkan menerusi eko pelancongan sedia ada di Sarawak. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan pameran Persatuan Ejen-Ejen ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia Meta Fair 2024 di Kuching. Sementara itu, Datuk Snowden turut menasihati agar rakyat negeri ini agar memilih ejen pelancongan yang sah bagi mengelak terpedaya dengan iklan pakej pelancongan murah dan tidak berdaftar di bawah Motec. Meta Fair kali ini disertai 71 pempamer dan berlangsung sehingga esok Ahad. Baik, berita pagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum.